Pengurusan sebuah resort terkenal di Terengganu akan dipanggil kerajaan negeri berhubung penganjuran Pesta Aloha di Pulau Lang Tengah Kelmarin. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Terengganu, Datuk Razali Idris berkata, tindakan tegas akan diambil sekiranya penganjuran parti pantai terbabit didapati benar-benar telah melanggar menyalahi garis panduan hiburan, persembahan kebudayaan, pelancongan dan sukan Terengganu 2020. Baru-baru ini, pesta pantai itu mendapat kecaman netizen berikutan dakwaan kebanyakan pesertanya yang dikatakan dalam kalangan bukan Islam telah memakai pakaian yang mencolok mata.